Baik pun jom kita tengok ayat a'udzubillah minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim kita tengok ayat 204 sehingga 207 uh, maaf sehingga betul 207 207 okey di bawah kata kunci dalam tafsir munir uh, manusia terbahagi menjadi dua jenis orang munafik dan juga orang yang ikhlas uh, alhamdulillah hari ini tak ketinggalan alhamdulillah terima kasih banyak a uh, per Puan Siti Wahida, Puan Rosfiza, Puan Nuraini, Taib. <coughs> Baik. Apa yang kita nak cerita hari ni tuan-puan yang dimuliakan, masya-Allah tabarakallah. Ayat 204 sehingga 207 tentang dua manusia. Kita nak cek diri kita, saya nak cek diri saya, ada tak kemungkinan saya ini di kalangan uh, golongan pertama, naudzubillah, ataupun golongan kedua, orang yang ikhlas. طيب جم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والناس. والله لا يحب الفساد واذا قيل له اتق الله اخذته العزه بالاثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد Sadaqallahul azim Baik okay. Ayat 204 sehingga 207 tuan-puan Kita nak berkongsi berkenaan dua kelompok manusia Sekejap saya tarik belakang sikit Okey, Dua kelompok manusia tuan-puan subhanallah Yang mana kelompok pertama diceritakan sebagai orang munafik Dan kelompok kedua adalah orang yang ikhlas yang pertama sekali tuan-puan kan semalam kita dah tengok Ya ayat yang paling awal sekali di dalam surah Al-Baqarah juzuk pertama. Kita boleh pi banyak ayat tuan puan dalam juzuk pertama. Tetapi semalam saya mulakan dengan lima ayat pertama supaya kita memahami sebenarnya dalam surah Al-Baqarah ini akan diceritakan tentang tiga kelompok manusia. Kelompok pertama adalah yang semalam kita dah belajar ciri-ciri atau sifat-sifat orang bertakwa. Yang mana walaupun kita mungkin sebahagian daripada kita dah faham dah ciri-ciri atau sifat-sifat orang bertakwa semalam kita belajar kan. Tapi apa yang kita nak faham adalah orang bertakwa dia mengambil manfaat daripada Al-Quran. Lalu Al-Quran menceritakan secara uh, lebih detail ya, yeah, butiran bagaimana orang bertakwa itu mengambil manfaat daripada Al-Quran yang tu yang kita dah banyak semalam. Kemudian selepas cerita tentang sifat ataupun ciri-ciri orang bertakwa lalu datang ayat selepas itu adalah ciri ataupun sifat-sifat orang kafir dan datang selepas lima ayat sifat orang bertakwa dua ayat sifat orang kafir dan 13 ayat berikutnya dalam 20 ayat pertama dalam surah Al-Baqarah 13 ayat berikutnya diceritakan berkenaan dengan sifat atau ciri-ciri orang munafik. Lalu hari ini saya pilih lagi satu topik yang berkaitan dengan apa yang kita bincang semalam walaupun semalam kita tak bincang tentang orang munafik. Ya hari ini juzuk kedua ya, peringatan untuk saya dan kita semua hari kedua Ramadan. Peringatan kedua adalah kita nak tengok pada juzuk kedua ayat 204 sehingga 207. Tuan puan, jom kita tengok ayat 204 ya yang mana saya bacakan tadi, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil orang dunya dan di antara manusia wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil yang dunya ada antara manusia orang yang ada, ada orang yang ucapannya yu'jibuka yang menarik sebabkan yang membuatkan kamu tertarik yang membuatkan kamu uh, tajub ni apa dia Ustaz Faiz tertarik menarik kagum Ya, wamil nasi mayu aji buka ya. kau fil hayat dunia. Di antara manusia ada di ada kelompok manusia di antara atau di sekeliling kamu ada orang yang kamu tertarik dengan perkataannya na'udzubillah ya Allah. Kamu kagum dengan perkataannya. Time itu maksud dia. Fil hayatid dunya tentang kehidupan dunia. Itu pertama eh. Wa yashhidullaha ala ma fi qalbihi. Dan yang keduanya dipersaksikan yashhidullaha mempersaksikan atau mensaksikan alama qalbihi dengan apa yang ada dalam hatinya ya yushidullah ke atas Allah apa yang ada dalam hati dia apa yang keluar daripada perkataan dia disaksikan atau dipersaksikan ke atas Allah bererti selagi saya syarah panjang tapi nak ceritanya ciri kedua adalah yang pertama perkataan dia menarik perhatian kamu menarik hati kamu, membuatkan kamu, kagum, membuatkan kamu takjub. Ya, semoga bukan kita di kalangan orang-orang yang munafik. Amin ya Rabb. Baik, kemudian yang kedua wayush hidullah dan dia mempersaksikan Allah ala ma fi qalbihi atas apa yang ada dalam hatinya wa huwa aladul khisam padahal dia adalah penentang yang paling keras saya kira tuan puan, kalau kita tak apa kita tak baca tafsir pun, kita baca terjemahan sahaja, kita dah nampak dah ayat ni. Kita dah faham dah ayat ini. Ayat pertama ini 204 tuan puan. Allah ceritakan secara uh, umum yang kita boleh tengok, yang kita boleh lihat yang mana ciri atau sifat orang munafik ini pertama sekali adalah perkataan dia. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunia. Kebanyakan tafsir tuan puan bila cerita ayat ni, dia masih letak ayat pertama kat perkataan dulu. Maksudnya di kalangan kita barangkali ada yang bila cakap tu pompang-pompang. Ah hmm, gitu. Semoga saya dan kita semua terpelihara daripada sifat munafik wajar untuk kadang-kadang kita belek diri kita bahkan bukan kadang-kadang ya tuan-puan sepatutnya setiap hari setiap masa setiap saat lihatlah ada tak ciri-ciri orang munafik pada diri kita sebab tu saya pilih ayat ini tuan-puan yang lebih dekat sebab nak cerita tentang ciri manusia semoga Allah pelihara kita perkataan kita daripada menarik hati orang sedangkan ya wa aladul khisam sedangkan kita lah manusia paling kerah baik ayat 204 ni tuan puan apa yang nak diceritakan ya kalau kita tengok dekat sini ciri dia yang pertama adalah daripada kata-katanya bisa menarik uh, perhatian orang ya uh, bisa membuatkan orang kagum orang rasa hebat uh, orang rasa hebatnya dia masya-Allah eh bila dia cakap tu Norman Bashir masya-Allah okey dan dan apa maksud wa yushhidullahu wa yushhidullaha maaf wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi dan mempersaksikan. Baik dekat sini baru kita nak tengok sebab nuzul, sebab kepada penurunan ayat ini. Ayat 204 sehingga 206 ini ada kisah dia tuan-tuan. Ada sebab nuzul ataupun sebab diturunkan ayat ini. Ya menurut tafsir Munir kalau saya baca yang ini Ya, diceritakan apa ayat 204 sehingga 206 ini Ibnu Jarir meriwayatkan dari As-Suddi bahawa Al-Akhnas ini adalah watak dia. Ya, mak saya duk tengok daripada kedah Al-Akhnas bin Shuraiq al saqafi dia datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengaku masuk Islam. Dia datang jumpa Nabi Al-Akhnas. Kita ambil nama pendek dia. Dia kata dia dah, dia dah masuk Islam. Dia dah masuk Islam. Taib. Tetapi bila dia keluar daripada jumpa Nabi. Dia sudah berpisah daripada Nabi. Taib. Setelah pergi. Yang ni yang dia jumpa. Dah, kita akan tengok dalam ayat 205. Okay? Tapi kita tengok dulu. Sementara itu. Bila dia keluar dari setelah dia dah jumpa Nabi, dia kata dia dah masuk Islam eh. Dia dah masuk Islam, kemudian dia balik. Bila dia pergi daripada Nabi atau dia berpaling daripada Nabi, dia lalu dekat kawasan ladang uh, orang Islam dan dia lalu di kawasan uh, penternakan orang Islam, ya yeah, pertanian dan penternakan orang Islam. Dia bunuh binatang-binatang ataupun keldai disebutkan keldai-keldai yang diternak oleh orang Islam dan dia bakar ladang-ladang milik penuh orang Islam sedangkan tadi dia mengaku kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dia dah masuk Islam sepatutnya tuan-tuan apa yang kita belajar adalah bila kita sebagai seorang muslim kan ada hadis yang apa tu uh, orang muslim ini man salimal muslimina or, um, uh, orang Islam adalah yang menyelamatkan saudara dia daripada disakiti orang muslim orang Islam mesti menyelamatkan diri saudaranya daripada dia menyakiti ada pun daripada sudut perbuatan ada pun daripada sudut perkataan bila seorang tu muslim dia berhati-hati daripada menyakiti Muslim yang lain Tapi tadi Al-Akhnas dia pergi jumpa Nabi Dia kata dia Muslim Tetapi bila dia keluar daripada jumpa Nabi Dia lalu di kawasan penternakan orang Islam Dan dia lalu di kawasan pertanian orang Islam Lalu dibakarnya ladang-ladang yang dimiliki oleh orang Islam Dan lalu dibunuhnya keldai-keldai yang dimiliki oleh orang Islam bererti perbuatannya telah menyakiti orang Islam. Jadi betul ke dia ni seorang muslim? Macam mana dia boleh pergi mengaku dekat Nabi tadi dia muslim dan lepas dia keluar daripada jumpa Nabi, perbuatannya tidak menampakkan dia seorang muslim. Ini satu perkara yang besar untuk saya dan kita semua. Ya, saya pun ada ketakutan saya kan, saya cerita dekat tuan-puan. Jangan tengok saya sendiri tak buat. Macam ada dalam ayat surah Al-Baqarah macam mana Ustaz? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa tansawna anfusakum. Kamu mengajak diri orang, tetapi kamu lupa diri kamu sendiri. Wa tansawna anfusakum wa antum tatlulan kitab. Ayat dia apa Ustaz? Tolong ceritakan Ustaz. Bukan yang tu saf. Surah saf, yang ni surah Baqarah kamu mengajak uh, orang melak melaksanakan kebaikan usbahis uh, suami saya ada uh, minta tolong Ustaz terlupa pula ayat dia kan tuan tu, farhan hadi terima kasih tuan farhan hadi okey watan uh, sauna anfusakum wa antum tatluna alkitab a ini ayat yang sangat besar untuk kita semua tuan puan untuk saya khususnya yang tengah nak cerita kat tuan puan ni kan kamu ajak orang buat baik tapi kamu lupa tentang diri kamu. Ya, terima kasih Ustaz Faiz. Masya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna nasa bil birri wa anfusakum wa antum tatluna al Betul Ustaz? Ya. Kamu ajak orang lain buat baik, kamu dakwah orang lain buat baik wa anfusakum sedangkan kamu lupa diri kamu. Wa antum tatluna al dan kamu baca Quran ya ni antara yang ciri-ciri yang disebutkan ya kita takut subhanallah patutkah kamu menyuruh manusia supaya berbuat kebaikan sedangkan kamu lupa akan diri kamu betul puan akma terima kasih banyak itu terjemahan uh, ayat tadi yang saya bacakan ataq muruna nas bil birri wa tansaw anfusakum wa antum tatluna alkitab. Baik ayat berapa Ustaz Faiz? Ayat 44, 44 kepada Aisyah. Ayat 44. Okey. Yang tu yang ayat saya bacakan tadi. Yang ni kita kena ingat. Yang ni bukan saja kepada orang yang perempuan, tuan-tuan nampak sebagai orang yang berdakwah. Sebenarnya kita semua ni pendakwah, tuan-tuan. Semua didai. Semua kena ajak kepada kebaikan. Semua kena saling menegur. Tetapi janganlah kita asyik tegur orang, kita asyik ajak orang, kita asyik peringat orang sehingga kita lupa pada diri kita sendiri. Ha, tetapi janganlah pula salah faham. Oh kalau macam tu tak payah ajak orang lah, tak payah dakwa ke orang. Tak boleh sebab itu tanggungjawab hakiki setiap daripada kita. Ajak orang kepada kebaikan, ya, ajak orang meninggalkan uh, kemaksiatan dan dosa itu adalah tanggungjawab kita semua. Jadi kena buat. Cuma berhati-hati jangan duk kalut nak ajak orang sahaja diri sendiri lupa. Ajak orang buat baik dia sebenarnya tak buat itu maksud dia pada ayat tadi okey sebab apa sebab kita tengah nak bincang pasal munafik munafik ni tumpuan banyak sangat cerita dalam Quran dan ni kita tengok dalam ayat 204 tadi ya perkataannya boleh membuatkan kamu itu tertarik wa wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya yang pertama wa yashhidullaha ala ma fi qalbihi dan dia mempersaksikan Allah. Dia mempersaksikan Allah di atas apa yang ada dalam hati dia. Yang ini adalah perangai kedua yang kita tengok dalam ayat ini berkenaan dengan sifat-sifat atau perangai-perangai orang munafik. Apa dia? Dia pun suka sangat sumpah-sumpah. Betul. Wallahi. Wabillahi. Watallahi. Ha, ah, ni antara yang kita sebutkan di sini. Ya, kalau tadi kita tengok dia sebenarnya dalam sabab Nuzul Kalau dalam sebab-sebab penurunan ayat ini banyak kisah-kisah yang dinyatakan. Saya share dengan tuan puan satu saja cerita Akhnas tadi. Ya, yang diperjumpa Nabi. Ya, dia mengatakan sebab tu orang munafik ni antara perkara dia disebutkan secara asal dalam ayat ini qauluhu perkataannya. Sebab tuan-puan perkataan manis ni semua orang boleh buat no. Tetapi bila dia balik, dia melewap, melewati Nabi, dia berpaling daripada Nabi, maksudnya dia dah balik dah, subhanallah, tabarakallah. Dia perbuatannya tidak menggambarkan dia seorang Muslim. Pempa cuba tengok ayat yang 205. Ini sebab dia masih cerita pada ayat 204, 205, 206. Ya? 205 tuan-puan. Kalau tengok ayat 205, wa idza tawalla sa'a fil ardi li fiha wa yuhlikal hartha wan nasla. Wallahu la yuhibbul fasad. Ayat 205 tuan-tuan, wa idza tawalla dan apabila dia berpaling daripada kamu. Maksudnya bila dia dah balik lah. Ya tadi kan dia pergi jumpa Nabi. Kemudian wa tawalla sa'a fil ardi bila dia berpaling yakni dia keluar daripada tempat jumpa Nabi dia sudah maksudnya berpaling bila nak baliklah kan tuan puan wa tawalla wa idza tawalla sa'a fil ardi dan kemudian dia berjalan di atas muka bumi li yufsida fiha Daniel Assalamualaikum salam Daniel ni student saya ni masya-Allah bagusnya tiap-tiap pagi dia dengar tazkirah nah fil ardi dia jalan atas muka bumi liuf sidafiha maka dia mula merosakkan dia merosakkan dia membuat kerosakan di atas muka bumi wayu wayuh likal harsa dan juga dia merosakkan tanaman wan nasla dan juga binatang ternakan wallahu la yuhibbul fasad wallahu la masyaallah wallahu la yuhibbul fasad dan Allah tidak menyukai berlakunya kerosakan, berlakunya sebarang perpecahan. Yuhlik merosakkan, fasad kerosakan juga. Apa dia kita nak cerita tadi? Ingat balik sebab nuzul yang kita ceritakan. Bahawa ada seorang lelaki bernama Akhnas. Berjumpa Nabi SAW. Kata-katanya mengatakan. Dia, dia kata ataupun dia memperkatakan bahawa dia dah masuk Islam wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu dan di kalangan manusia ada orang yang percakapannya, perkataannya, lisannya bila dia bercakap, dia akan membuatkan kamu percaya dia akan membuatkan kamu tertarik dia akan membuatkan kamu, kamu kagum na'udzubillah tetapi tuan-puan satu lagi watak dia wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi betul Sungguh Allah je tahu apa niat saya. Ha. Hmm. Ya, kadang-kadang nak usbilin misalik. Betul ke betul? Allah lah saksi apa apa yang saya buat. Allah lah saksi dengan apa yang saya niat. Ya, sebab dia nak mengukuhkan perkataan dia. Dia nak bagi orang percaya kepada perkataan dan perbuatan dia. Lalu dia menyandarkan perkataan dan perbuatan dia kepada Allah. Wabillahi Watallahi Wallahi Betul Sumpah ha? Allah tahu ni apa yang aku buat Allah mengetahui apa yang ada dalam hatiku Wahuwa aladul khisam Tetapi sebenarnya dialah yang Menentang kepada apa perbuatan dan perkataan dia Dia kata dia masuk Islam Tapi sebenarnya Hakikat sebenarnya Apa yang dia buat itu Tak betul dalam masa yang sama tuan-puan, bukan saja perkataan dia. Orang munafik ini bukan saja perbuatan hati dia yang suka bersumpah di atas nama Allah. Tetapi juga tuan-puan cuba tengok wa tawalla sa'a fil ard fiha. Tetapi di belakang, watak orang munafik di belakang manusia apabila dia berjalan Apabila dia telah pergi meninggalkan satu tempat wa iza tawalla sa'a fil ard liyufsira fiha dia mula membuat kerosakan. Dan juga tupan wayuh likal harsawannasla. Dia mula merosakkan pertanian dan penternakan. Ini sebab nuzul yang saya cerita tadi Akhnas bin Syurai. dia datang jumpa Nabi, dia mengaku dia Islam tetapi on the way dia balik dia membakar ladang-ladang milik orang Islam dan juga membunuh kedai kedai Tuan-puan, hakikat dalam keadaan kita adalah nampak dah dua ayat yang pertama ini. Wallahu la yuhibbul fasad. Dan Allah tidak suka akan kerosakan. Kita nak faham dalam situasi kita, walaupun ini berlaku dalam kisah akhnas. Tetapi, seperti mana yang kita belajarlah tuan-puan, yang memang kita dah maklum dah bahawa apa cerita dalam Quran ini al-ibrah li'umumi al-lafzi la bikhususis sabab. Baik. Setiap cerita ini tuan puan, ya apa maksud dia al-ibrah li'umumi al-lafzi? Ya, setiap benda ini kita tengok umum lafaz cerita dia pada siapa? La li khususis sabab. Bukan kita tengok sebab berlaku sesuatu tu. Jadi, walaupun kisah ini kita tengok sebab dia adalah berlaku kerana akhnas. Tetapi lafaz umum dia mengenai kita. Kadang-kadang perkataan kita, kita maniskan perkataan kita, kita cantikkan perkataan kita untuk meyakini orang. Dan kita suka menyandarkan perbuatan dan perkataan kita kepada Allah. Tak apalah Allah lah yang maha mengetahui. Dalam keadaan dia sumpah sebagainya, ya wallahi dan sebagainya, dia nak menarik perhatian dan kepercayaan orang. Tetapi sebenarnya, wahwa aladul khasam, dia berpaling, dialah yang paling kerah terhadap apa yang perkataan dan perbuatan dia keluarkan. Macam tadi, dia mengaku Muslim, tapi balik dia merosakkan harta Muslim. Sama dengan kita tuan puan. Ya, kadang-kadang kita cakap, kita tunjuk pada orang sesuatu yang sama sekali berbeza apabila kita meninggalkan kelompok ini. Contoh saya lah, na'udzubillah ya tuan puan. Ya, saya cakap dengan tuan puan, saya bagi tazkirah, saya bagi peringatan, saya ajak kepada dakwah, saya ajak kepada kebaikan, saya ajak tinggalkan kemungkaran ya dan tuan-puan terpesona ini contoh tuan-puan doakan semoga saya tak terjadi di kalangan orang munafik dan saya doakan kita semua juga Allah pelihara daripada tergolong di kalangan golongan-golongan munafik cakap sesuatu ya buat sesuatu menyandarkan kepada Allah betul apa pun tak perlu orang tak percaya pun ya kalau hampa tak percaya pun benar ni saya buat ni kerana Allah Sumpah. Wallah. Nak menam, nak mengat, nak menarik kepercayaan. Tetapi bila di belakang wa idza tawalla sa'a fil ardi. Tetapi bila kita di belakang orang, saya duduk di belakang orang. Ana uzbillah. Saya tak buat apa yang saya katakan kepada tuan-puan. Saya punya perbuatan sama sekali berbeza dengan apa yang saya ajak tuan-puan. Ini ayat dua ayat pertama tuan-puan. Untuk kita muhasabah, ada dak perkataan dan perbuatan kita di depan manusia berbeza dengan perkataan dan perbuatan kita di belakang manusia. Kenapa belakang manusia? Sebab Allah Maha mengetahui setiap perkataan dan perbuatan kita. Tetapi manusia tak tahu. Sebab itu tuan tuan pada perkataan ini kita tengok waminanasi menyughi buka dan di kalangan manusia ada yang membuatkan kamu tertarik dengan perkataannya sebab yang kita dok deal manusia dia deal dengan manusia dia sembang dengan manusia dia buat dengan manusia dan apabila dia berpaling pun dia hanya berpaling daripada manusia. Sedangkan Allah mengetahui apa yang ada dalam hati dia. Apa yang ada pada lisan dia. Apa yang ada pada perbuatan dia. Kalau tuan puan tengok tiga perkara ini cukup lengkap sebagai kita nak tengok diri kita ada ada ciri-ciri seorang munafik. Daripada qawluhu, perkataan dia. Daripada qalbihi, hatinya. Dan apabila tuan-puan tengok, wa tawalla, wa iza tawalla, sa'a. Ini adalah perbuatan. Dan bila dia berpaling dan dia berjalan di atas muka bumi, dia membuat kerosakan. Walaupun kita bukan akhnas, kita tidak membakar ladang-ladang, kita tidak membunuh ternakan, tetapi ada dok, kita membakar dan membunuh watak-watak sahabat-sahabat saudara-saudara muslim kita ataupun maruah mereka di belakang mereka Ya, kita depan orang kita cakap elok manis. Tetapi di belakang orang, ya, ada satu yang saya nak share dengan tuan-tuan kan. Saya jumpa dalam tafsir uh, Hamka. Saya nak share dengan tuan-tuan sekejap saya cari balik apa yang saya dah dah tulis tadi ni. Uh, satu eh yang ni ke ataupun dalam ni. Sekejap. Satu hadis Okay, satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan dalam oleh Imam At-Tirmidzi. Sebahagian manusia punya lidah yang lebih manis daripada madu, tapi hatinya lebih pahit daripada getah pohon gaharu. Saya tak pernah rasa lah getah pohon gaharu ni macam mana. Tapi hadis Nabi kata pahit. Nak bagi tahu kata sebahagian manusia ini lidah dia itu cukup manis daripada madu lebih manis daripada madu tetapi ya hatinya lebih pahit daripada getah pohon gaharu maksudnya nak bagi tahu kata bukan sekadar perbandingan getah pokok gaharu tu dah pahit dah tetapi ada lagi yang lebih pahit itulah adalah hati manusia orang yang munafik ada benda yang dah manis dah itu adalah madu tetapi ada lagi yang lebih manis daripada madu itu adalah perkataan orang-orang munafik walaa'yizu billah ya ini peringatan untuk kita tumpan baik kita tengok lagi ayat 205 tadi habibir jawatin ma wallahu la yuhibbul fasad sedangkan Allah tidak menyukai kerosakan. Baik. Wa idza qila la wa idza qila lahu ittaqillah dan apabila disebut kepadanya atau diajak kepadanya atau didakwah kepadanya atau diajak kepadanya ittaqillah bertakwalah kepada Allah. Akhadathu al-'izzatu bil ithmi maka Orang ini akan bangkit dengan kesombongan yang menyebabkannya berbuat dosa. Taib akhadathu al-'izzatu bil-ithmi. Kalau orang ajak dia suruh bertakwa, dia akan bangkit dengan penuh kesombongan yang menyebabkannya berdosa. Sombong memang berdosa tuan-tuan kan? Baca sikit lagi. Fahasbuhu jahannam Maka cukuplah balasan untuk golongan munafiq Ini adalah neraka jahannam Walabi salmihad Dan inilah seburuk-buruk tempat kembali Na'udzubillah min zalim so, siapa yang kita nak faham dalam ayat 206 ini tuan-puan? Eh? ayat 206 ini kalau kita nak ceritakan berkenaan dengan orang munafik lagi. Perbandingan ayat ini tuan-puan, 204, 205, 206 adalah kisah orang munafik. 207 yang kita nak jadi nanti iaitu orang yang ikhlas semoga Allah bantu kita insya-Allah ya. Hanya satu ayat sahaja. Ayat 205 tuan puan maaf. Ayat 206 tadi kita katakan wa idza qila lahu bila dia diajak ataupun disuruh bertakwa, maka apa jawapan dia ataupun apakah perangai dia apa apa perbuatan dia akhazat hul bil ismi maka dia rasa sombong yang menyebabkan dia berdosa fa hasbuhu jahannam maka cukup untuk orang ini jahannam wala bi dan inilah seburuk-buruk tempat kembali baik apa yang kita nak sebut di sini tuan puan kalau kita tengokkan kelompok ini kelompok orang munafik ini tadi kita tengok pada perkataan hati dia sedangkan perkataan dan hati dia tu sebenarnya kerah, sebenarnya pahit, sebenarnya dia bukan pun uh, buat sesuatu kerana Allah, tetapi itulah sifat orang munafik. Baik, sebelum saya lupa tuan puan, tanda ataupun ciri-ciri uh, ilmu yang bermanfaat tuan puan yang dimuliakan adalah ilmu yang kita ada itu tengok pada diri kita dahulu. Jangan kita belajar Quran kita pergi tengok orang lain dulu. Ya kita kalut nak judge ataupun menghukumi orang lain dulu tidak. Kita belajar al-Quran, kita belajar hadis, kita tengok sesuatu, kita dengar sesuatu, kita belajar agama, first thing first, tengok pada diri kita dulu. Ada dak mulut aku yang lebih manis daripada madu macam hadis Nabi tadi? Ada dak hati aku lebih pahit daripada uh, pohon gaharu, ya getah pohon gaharu? Ada dak Aku ni kalau kalih wa idha tawalla sa'a fil ardi Bila duduk belakang orang Bila duduk jauh daripada kelompok manusia Aku jadi seorang manusia yang berbeza perkataan dan perbuatannya Lihat diri kita Jangan lihat diri orang Tak payah kalut diri orang lagi Tengok pada kita dulu subhanallah Taib. Kemudian apabila dia diajak wa idha qilalahu taqillaha Bila dia diajak untuk bertakwa kepada Allah akhazatul izzat bil ismi maka dia akan berpaling ataupun dia bangkit dengan penuh kesombongan tuan puan kita tengok daripada ayat ini tuan puan ayat yang kita nak ceritakan bahawa manusia golongan ini juga kalau dinasihati agar bertakwa dia punya kesombongan itu melampaui batas na'udzubillah min zalik diajak kepada Allah, diajak berbuat kebajikan, diajak berbuat kebaikan, diajak berbuat satu um, perkara yang baik. Dia sombong dan dia tolak dengan sombong. Kenapa? Kerana orang munafik benci untuk buat kebaikan. Kerana orang munafik benci untuk buat ketaatan kerana orang munafik benci untuk buat kebajikan. Ini ter, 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 tertulis ataupun telah dirakamkan dalam kitab tafsir yang mana perangai mereka adalah bila diajak buat satu kebaikan, takwa, buat satu kebajikan, Ittaqillah Baik, diajak kepadanya berbuat ketakwaan, berbuat kebaikan. Ya, eh, kita dah belajar dah tentang takwa perempuan. Takwa ni apa dia? Takwa adalah kita menjaga diri kita. Kita memelihara diri kita daripada berbuat sesuatu perkara yang boleh menjejaskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjaga diri kita, kita mencegah diri kita, kita memelihara diri kita daripada berbuat sesuatu yang Allah tak redha, yang Allah murka, maka inilah orang bertakwa. Jadi tuan-puan, bila ada orang kata dekat dia, jom kita buat satu ketakwaan, jom kita buat satu kebaikan, jom kita buat satu kebajikan. Dia buat apa? Apakah respon dia? Respon dia akhazat izzatu bil ithmi. Dia menolak dengan penuh kesombongan. Dia bangkit daripada berbuat kebajikan itu dengan penuh kesombongan. Dia menolak. Kenapa dia menolak? Kenapa dia berpaling? Kenapa dia bangkit daripada perbuat kebaikan itu dengan sombong? Kerana orang munafik dia tak suka buat kebaikan. Orang munafik dia tak suka buat kebajikan. Ini maksud daripada akhadathul izzatu bil ismi. Dan daripada sudut balaghatul Quran, ya kesastraan ataupun kecantikan bahasa ini, tuan-puan, ini adalah uh, perkataan disebutkan al-ismu Selepas perkataan al-izzatu kalau tuan-puan tengok walayatu billah ya fungsinya nak menunjukkan izzah ni maksud dia mulia sebenarnya tuan-puan dia mulia kemuliaan izzah ni tapi apa yang kita nak katakan perangai orang munafik akhazathu al-izzatu bil ismi dia mengambil ketakwaan dia buat satu kebaikan tetapi sebenarnya kebaikan itu kebaikan yang tercela. Pengakuan bahawa dia muslim tadi adalah pengakuan yang tercela sebab sebenarnya di belakang Nabi bila dia duduk belakang Nabi, dia balik daripada jumpa Nabi dalam syariat Akhnas tadi, dia membunuh ternakan dan membakar pertanian orang muslim. Ini sesuatu perkara yang sangat berbeza. Dan ini adalah satu perkara yang sangat tercela. Kenapa? Kerana apa yang disebutkan, apa yang dipersaksikan kepada Allah, apa yang dia syahadahkan tadi, ya dia kata Allah lah yang mengetahui apa yang ada dalam isi hati saya. Allah lah yang mengetahui apa yang saya niatkan. Tapi di belakang sebenarnya dia buat satu perkara yang berbeza. Maka ini sebenarnya, kalau bila tadi masa dia cakap dengan orang, nampaklah dia mulia. Ya, tak payah ambil orang lain, ambil kita. Eh bila kita cakap orang rasa kagum, orang rasa adore, orang apa dia impress, orang ter uh, rasa manisnya, dia ya, rasa terkagumnya. Dan kita nampak perbuatannya yang menyaksikan perbuatannya atas Allah, menyandarkan kepada Allah. Ya, kita rasa wah hebatnya, masya-Allah. Eh mulianya dia. Al-Izzah. Tetapi datang al-Izzatu ini bil ithmi, Ya, akhatathu al'izzah bil ismi dia ambil kita, kita terjemah bahasa dia adalah dia ambil kemuliaan tersebut dengan penuh kesombongan maksudnya dia menyambut orang ajak dia buat kebaikan kebajikan itu dengan penuh kesombongan bererti sebenarnya dia tak suka buat kebaikan dan kebajikan lalu inilah kebajikan dan kebaikan yang tercela sebab hakikat sebenar orang munafik perbuatan dan perkataannya di hadapan manusia berbeza dengan perkataan dan perbuatannya di belakang manusia lalu kalau di depan dia kata oh jomlah jumlah, ya orang ajak contohnya orang ajak buat kebaikan ya NGO bantu orang susah dan sebagainya contohnya ya tuan-tuan dia suka buat dengan orang tapi sebenarnya di belakang dia tak suka buat. Ya. Ada ada perangan itu pada kita tuan-puan. Ya di depan orang dia kata janganlah mengumpat. Mengumpat ni tak baik. Tapi di belakang orang dia umpat orang tersebut. Ataupun dia kata pada orang. Di depan orang. Dia ajak berbuat kebaikan. Tapi di belakang dia sendiri sebenarnya tidak suka akan kebaikan. Di depan orang dia solat rajin, dia puasa rajin, dia cakap benda yang baik-baik. Tetapi di belakang orang, wa idza tawalla sa'a bila dia berpaling dan dia berjalan atas kehidupan dia sendiri. Li yufsida fiha wa yuhlik dan dia juga membuat kerosakan. Ya, di belakang orang solat pun dia tak jaga. Sedangkan depan orang dia suruh solat dan dia jaga solat, tapi di belakang orang dia tak jaga solat. Di belakang orang dia sendiri tak solat. Na'udzubillah min zalik. Ini sifat orang munafik. Macam saya katakan tadi, ya, ayat ini al-ibratu li'umumil lafzi la bi la li khususis sabab. Maksud dia apa? Kita belajar daripada ayat ini walaupun sebab asasnya adalah kerana akhnas dan sebahagiannya juga menceritakan berkenaan dengan orang lain ada beberapa riwayat lain. Tetapi kita bukan nak ambil tentang sebab Lafaz ini tertakluk pada semua manusia. Sama ada menjadi golongan pertama munafik ataupun golongan kedua orang yang ikhlas. Dan saya kira orang munafik ini sudah cerita panjang lah tuan-puan. Dan mereka ini tak suka buat kebaikan. Dan kalau buat pun mengada-adakan kebaikan dan itulah kebaikan yang tercela. Ya, Dia nak meraih uh, pujian orang. Nak meraih minat orang nak menarik minat orang nak meraih apa dia pandangan orang sebab sebenarnya dia tak suka buat kebaikan ya dia mengada-ngadakan kebaikan di hadapan manusia maka apa yang akan manusia golongan pertama ini dapat yang percakapannya sentiasa manis daripada madu yang hatinya lebih pahit daripada getah pohon atau pokok gaharu yang mana ayat berikutnya kita tengok wa iza tawalla sa'a fil ardh liyufsida fiha wa yehlaka hartha wan nasla dan juga yang ketiga adalah perbuatannya bukan saja perkataannya bukan saja hatinya tetapi perbuatannya juga sangat berbeza dengan apa yang diakui di di hadapan manusia. Baik perbuatan perkataan dan juga niatnya ini ya di hadapan orang sangat baik tetapi di belakang orang ini sangat berbeza fahasbuhu jahannam maka untuk mereka ini adalah cukup dengan neraka jahannam walabi salmihat dan inilah seburuk-buruk tempat kembali sudah tentu na'udzubillah min zalik tuan puan kita tak mau balik kepada tempat yang paling buruk lalu jumlah kita jadi golongan ayat 208 207 maaf iaitu golongan terakhir yang kita nak cerita pada hari ini Nah, kita ada dua golongan hari ini. Wa minan nasi man yashri nafsahu nafsahu bitira amradatillah. Wa minan nasi dan ada juga kelompok manusia man yashri man yashri nafsahu bitira amradatillah. Dan kelompok yang kedua manusia ini adalah man yashri yang mengorbankan dirinya yang meletakkan dirinya taib nafsuhu bi amradatillah dia meletakkan dirinya dia mengorbankan dirinya ibtirah maradatillah kerana for the sake of Allah dia nak cari keredaan Allah dia buat sesuatu kerana Allah dia mengorbankan dirinya kerana Allah dia berjual beli kerana Allah Baik, ini dikaitkan dengan surah At-Taubah juga yang saya mohon skip tak tak, tak panjangkan. Wallahu ra'ufum bil ibad. Dan apa dia ra'ufum bil ibad dan Allah Maha penyantun kepada hamba-hambanya. Ayat 207 ni tuan puan subhanallah. Allah nak menceritakan tentang golongan manusia yang ikhlas lawan dengan sifat orang munafik yang menjualkan dirinya demi mendapat keredaan Allah. Apa maksud menjual dirinya? Dia serahkan dirinya kepada Allah. Dia menyerahkan dirinya sepenuhnya kerana Allah. Ada pun di hadapan manusia. Ada pun di belakang manusia. Ada pun perkataannya di hadapan manusia. Ada pun perkataannya di belakang manusia. Ada pun perbuatannya di hadapan manusia ada perbuatannya di belakang manusia. Kesemuanya dia buat kerana Allah. Dia tak buat kerana manusia. Sebab kalau orang munafik di hadapan manusia, dia berbuat baik. Sebab dia meraih pandangan dan pujian manusia. Di belakang manusia, dia berbuat sesuatu yang berbeza daripada apa yang diharapkan. Sebab dah tak ada orang nak tengok dia. Tetapi, orang yang yashri nafsahu betira amardatillah orang yang baik, orang yang bagus, orang yang ikhlas. Kelompok manusia yang kedua wa minan nasi. Kelompok yang kedua adalah may yashri nafsahu Dia berjual beli dirinya, dia menjual dirinya, dia mengorbankan dirinya untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu bila orang ini dia nak cari reda Allah, belakang dan depan manusia dia sama tuan-puan. Kalau depan manusia dia cakap baik, belakang manusia dia cakap baik. Kalau depan manusia dia ajak solat, belakang manusia pun dia solat. Kalau depan manusia dia suka buat kebaikan, di belakang manusia juga dia suka buat kebaikan. Kerana itulah dirinya yang sebenar, diri yang mencari keretaan Allah Subhanahu Wa Taala. dia menegakkan kebenaran, dia buat amar ma'ruf, Maksudnya kelompok yang kedua ini manusia yang ikhlas ini totally different, sangat berbeza daripada ayat 204 sehingga 206 iaitu orang munafik. Ya, dia bercakap perkataan yang benar, dia ikhlas, dia jujur, ya, di hadapan atau di belakang manusia perbuatannya sama, bahkan mungkin lebih baik, perkataannya sama. Ya, dia tidak buat-buat. Ya, dia tidak bertopeng di hadapan manusia dan di belakang manusia. Okey, dia tidak bermuka dua ataupun kita kata apa lidah bercabang. Itu antara benda yang kita nak sertakan. Tentang orang yang ikhlas, dia berjihad kerana Allah. Dia serahkan diri dia kepada Allah, dia meraih pandangan Allah, dia meraih kasih sayang Allah. Dia tidak meraih pandangan dan pujian manusia. Baik. Dan orang-orang ini, orang yang ikhlas ini, ya, di tengah masyarakat bila manusia kategori kedua ini dia masuk dalam masyarakat ini merupakan salah satu rahmat untuk masyarakat ya orang yang ikhlas ini bila duduk di kelompok dalam kelompok manusia dia akan memberi rahmat dialah merupakan rahmat di dalam kelompok masyarakat dan umat kerana apa kerana dia itu perbuatan perkataan dan hatinya niatnya sangat ikhlas kerana Allah taala dan juga dia mencurahkan dirinya demi kemanfaatan manusia ya dia berkorban diri kerana Allah dia berkor dia menjual diri kerana Allah maksud menjual diri adalah mengorbankan diri dia dia berjual beli diri dia dengan Allah dia berbuat sesuatu kerana Allah ya maka dia suka untuk memberi kemanfaatan apa yang dia ada kepada manusia ini orang yang ikhlas sebab kalau orang munafik dia tak suka share kemanfaatan. Dia tak suka share kebaikan. Dia tidak suka kongsi kebaikan dan kebajikan. Maka tuan-puan, kita nak jadi sudah tentu golongan yang kedua. Orang yang ikhlas kerana Allah Ta'ala. Dan tengoklah apa yang Allah buat di belakangnya. Ya, maksudnya perkataan di belakang. Ibtira amaradatillah. Uh, Allah tutup dengan wa wallahu raufum bil ibad dan Allah ini maha penyantun kepada hamba-hambanya hmm, mengorbankan diri betul Puan Nazatul Naina ha, hmm, share kemanfaatan kebajikan, betul sebab orang munafik kita dah bandingkan tadi bila dia ajak berbuat ketakwaan kebaikan, kebajikan, dia tak mau buat Ya, atau pengkala dia buat dia mengada-adakan kebaikan itu. Dia buat untuk meraih pandangan manusia. Dia tak buat kerana nak mendapatkan pandangan Allah. Tapi orang yang kedua, dia mengorbankan diri dia kerana Allah. Lalu kalau dia susah pun dalam nak bantu orang, dia dia sanggup bersusah payah. Dia mengeluarkan zakat, wakaf, infak dan juga sadaqah. Kerana dia mengorbankan diri dia untuk mendapat kasih sayang Allah. Lalu golongan kedua ini, kalau duduk dalam masyarakat kita tuan-puan, merupakan satu rahmat. Satu benda yang sangat besar Satu benda yang kebaikan yang sangat besar Sebab Masyarakat dapat manfaat daripada Daripada dia Dan tuan-puan, bila Allah tutup dengan Raufun, ya Allah maha penyantun Dan, uh, Kalau kita tengok dekat sini, betul tak? Kalau dalam Quran saya, sesungguhnya uh, Allah itu Maha penyantun kepada hamba-hambanya Allah tutup Dengan Raufun Ya Allah tutup dengan ra'ufun nak bagi tahu kata Allah ini menyantuni hamba-hambanya. Apatah lagi hamba yang baik, hamba yang ikhlas kerana Allah. Jadi korban kalah diri kerana Allah betul para senita. Ha ni kakak, kakak muslimat saya ni kan. Dan cuba kalau kita tengok dekat sini tuan-puan, ayat yang terakhir saya nak syekh Muhammad bin Ka'ab berkata memang benar ayat ini turun sehubungan dengan orang itu tetapi kemudian ia berlaku untuk semua manusia ha, yang, yang kita sebut tadi apa yang kita nak ambil walaupun ayat ini turun kerana akhnas tetapi kerana ayat ini akan berlaku dalam masyarakat kita ia akan ada golongan munafik dan akan ada golongan yang ikhlas wa minan nas daripada kelompok manusia. So kamu tengok tadi perempuan kalau tengok ayat 206 wa minan nasi man yu'dibu yu'dibu qawluhu. Baik. Dan yang kedua wa minan nasi man yashri nafsahu bi amradatillah. Ya, di kalangan manusia itu, di kalangan manusia itu minan nasi di kalangan manusia itu ada kelompok yang siapa? Dia buat apa? yu'jibuka qawluhu akan kamu terpegun terpesona dengan perkataannya dan juga dalam keadaan itu wa yushhidullaha ala ma fi qalbih dan juga yang sifat yang ketiga adalah wa tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha ya perbuatan perkataan dan niatnya berbeza itu satu kelompok daripada kelompok manusia yang ada sekeliling kamu dan kelompok kedua adalah apa dia kelompok kedua adalah wa minan nasi may yashri nafsahu bitira amradatillah dan kelompok kedua orang yang ikhlas buat sesuatu kerana Allah orang yang korbankan diri dia kerana Allah orang yang korbankan uh, apa dia uh, hartanya kerana Allah sebab dia nak meraih pandangan Allah berbeza tuan-tuan manusia yang nak meraih pandangan manusia dengan manusia yang nak meraih pandangan pandangan uh, Allah Subhanahu wa taala. Sekira so, setakat itu sahaja tuan-puan yang saya boleh kongsikan dengan tuan puan apa yang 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 kita boleh bincangkan dan bila kita tengok ayat terakhir penutup ya tuan puan bila kita tengok wallahu raufum bil ibad dan Allah adalah penyantun kepada hamba-Nya apa yang kita nak faham ya yang kita nak faham ini adalah keringatnya yang saya nak sharekan sikit keringatnya yang mengalir akan diseksa oleh malaikat bagi orang yang apa dia Uh, orang yang sebelum ni kita ceritakan air matanya yang meleleh di pipinya akan dihapus dan darahnya yang menyiram membasahi bumi akan jadi saksi bukan diseksa no? diseka okay? cerita tentang orang ikhlas tadi kan tuan puan orang yang menjual ataupun mengorbankan dirinya kepada Allah penat keringatnya yang mengalir akan diseka saya silap baca akan diseka oleh malaikat keringat yang mengalir itu akan diseka oleh malaikat air mata yang meleleh di pipi akan dihapuskan. Betul, puan, sebab orang yang korbankan diri kerana Allah ni, hakikat dia tumpuan kita buat kebaikan, kita buat kebajikan, kan? Kita tolong orang, kita cakap benda yang baik, kita cakap benda yang betul, kita tidak menjadi orang munafik. Berpeluh-peluh nak buat pun kadang-kadang. Ya. Penuh dengan air mata. Nak ajak orang buat satu kebaikan dan nak buat satu kebaikan tu kadang-kadang penuh cabaran dia berkeringat tetapi keringat ini akan diseka oleh malaikat. Subhanallah dan air mata kalau ada sepanjang dia mengorbankan dirinya kerana Allah itu akan dihapuskan. Baik dan juga kalau tuan-puan tengok dekat sini satu lagi darahnya yang menyiram membasahi bumi akan jadi saksi kepada perjuangan dia. Ya, kalau dalam keadaan dia mengorbankan diri dia kerana Allah itu sehingga berdarah-darah sekalipun tuan-puan Allah Subhanahu wa taala akan menghargai akan mengira itu sebagai kebaikan setiap peluh setiap air mata setiap darah manusia yang mengorbankan dirinya kerana Allah Subhanahu wa taala akan dikira setiap sesuatu daripada perkara-perkara tersebut sebagai pahalanya sebagai kebaikannya sebagai ganjarannya. Dan jika takut akan terantuk kakinya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyediakan tongkat buatnya. Ini benda yang kita nak faham daripada ayat ni. Ya, orang yang mengorbankan dirinya kerana Allah, Allah akan sediakan untuk dia balasan yang baik. Itulah Allah Maha penyantun kepada hamba-Nya. Ya, daripada sudut air mata ke, darah ke, yang nak jatuh ke, Allah akan memelihara dia. Allah akan menyantuni orang yang ikhlas. سبحان الله تبارك الله